Assalamualaikum. Hari ni kita buat gotong royong. Buat live je. Buat live. Live tau, live. Kerja rajin-rajin live. Itu sisi kita, rajin sisi kita tu. Sisi kita kan main rajin dia. Ni susu kita. Ni kita punya geng, gangster. Gangster. Ni pekerja-pekerja yang rajin-rajin berlaku. Yes, hi. Video live. Ini pekerja kita yang rajin juga. Live and live. Nazatu channel. Jangan lupa. Rajin. Anak-anak rumah semua. Sini. Tengok sini. Wow. Kak Pipa. Rajin Kak Pipa. Rajin awak. Jamal, Zali rajin dia. Gangster shoot. Jamal, tengok sini. Piramli Parang nama dia. Kita tengah live, Hai, ni bos kita. Dua-dua. Bye kak, cek kak. Okay, jangan lupa ya subscribe dekat Nazatu channel. Of course. Subscribe dekat Nazatu channel. Rajin betul sisi kita ni. Jom. 20. Nanti lah kita kena laugh dulu ni. Pada 20.